85% penjawat awam seluruh negara telah menandatangani Sistem Saraan Perkhidmatan Awam SSPA setakat ini. Menurut Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Shamsul Azri Abu Bakar, Jabatan Perkhidmatan Awam JPA akan terus berusaha beri penerangan kepada penjawat awam bagi memastikan baki 15% menandatangani SSPA. Jelasnya beberapa maklumat tidak tepat yang tular di media sosial antara punca masih ada penjawat awam belum menandatangani option berkenaan. Dengarlah nasihat JPA, ikutlah sesi libat urus ni pada JPA. Jangan dengar cakap kawan-kawan dekat sosial media. Because kadang-kadang sosial media punya kawan ni tak kerja kerajaan pun. Macam ni nak faham, macam ni nak advice. So dengarlah nasihat JPA, ikut nasihat JPA. Jabatan Perkhidmatan Awam.